Syaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih ucapkan kepada muslim majlis, tetamu Ramadan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita direzekikan untuk terus melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan yang mulia ini, seterusnya mendapat satu anugerah yang cukup besar dijanjikan kepada kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu nikmat malam Lailatul Qadar. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, Jepun satu negara yang cukup maju, dan kadar rakyat Jepun bekerja lebih kurang setahun 2,590 jam setahun, yang paling tinggi di dunia. Kedua dikatakan di Amerika 1970. Ketiga dikatakan UK, United Kingdom. Kadar rakyat UK bekerja setahun lebih kurang 1910 jam setahun. Dan kita melihat bagaimana negara-negara yang mempunyai kadar bekerja yang tinggi ini, boleh kita katakan mereka ini dikategorikan sebagai negara yang maju dan membangun. Benda yang kita tak dapat nafikan. Dekat Malaysia tak tahulah tuan-tuan, sebab Malaysia ni dah antara negara yang paling banyak cuti kan. Baik. Apa yang nak sebutkan pada hari ini ialah bagaimana manusia boleh mengatur masa dia dengan affection, dengan yang terbaik untuk menghasilkan satu produk yang cukup baik. Dia katakan dekat Jepun boleh menghasilkan sebuah kereta lebih kurang 9 hari. Negara lain mungkin memerlukan lebih kurang 30 ke 40 hari. Baik, tapi teknologi sekarang mungkin lebih cepat, tuan. Every second minute, setiap saat manusia bekerja-kejar, detik dan masa dia tak mau satu pun detik waktu dia yang disebutkan sebagai rugi. Bila rugi ni, tak ada profit, tak ada duit, tak ada hasil, tak ada produk yang dia hasilkan. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala yang Maha Agung telah menceritakan tentang keadaan manusia seluruhnya, tentang keadaan manusia yang rugi dekat dunia dan juga rugi dekat akhirat. Ayat yang biasa kita baca, tuan-tuan, Syahrul Ramadan wa Syahrul Quran. Bulan Ramadan dikatakan juga Syahrul Quran, bulan Al-Quran, yang mana bukan sahaja menuntut kita untuk tilawatul Quran, tetapi menuntut kita yatadabbaru, untuk mentadabbur isi-isi kandungan Al-Quranul Karim. Dalam Al-Quran ada 114 surah. Ada surah yang panjang, ada surah yang pendek. Surah yang paling pendek 3 ayat. Ada 3 surah yang paling pendek. Apa dia, tuan-tuan? Ulang kaji, tuan-tuan carilah 3 surah yang paling pendek, ada 3 ayat. Yang menarik ini adalah saya nak kongsikan pada malam ini surah yang ke-103, yang biasa kita baca, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Apa maksudnya wal 'asri, demi masa? Bila terjemah masa ni, banyaklah ulama menafsirkan tentang kalimah al-'asri tersebut. Ada yang menyatakan ia adalah waktu, ada yang menyatakan ialah asir ni pati, panggil intisari, dan juga pelbagai lah. Dan yang paling ramai digunakan ialah kalimah asri, ialah berkenaan waktu. Allah Subhanahu wa ta'ala bersumpah dengan makhluknya yang bernama waktu. Waktu ni makhluk Allah, tuan-tuan. Sebab itu kita tengok ada orang yang Allah kurniakan yang disebutkan sebagai keberkatan waktu.
Kita masing-masing ada waktu yang sama, 24 jam sehari semalam. Tak kira tuan-tuan pakai jam beli kat pasar malam RM5, ataupun tuan-tuan pakai jam dekat tangan harga RM125,000. Tak ada kelebihan. Nak kata kita beli harga mahal RM1,125,000, kita ada ekstra masa 25 jam. Tak ada tuan-tuan. Sama. Tapi kita penat mengapa ada orang yang waktu dia Allah Subhanahu Wa Taala buka banyak perkara yang dia boleh buat, hatta pekerjaan dekat dunia, wa imma pekerjaan dekat akhirat untuk dia beribadah kepada Allah. Dan kita tengok rata-rata ada juga manusia yang berkejar-kejar, dunia tak terkejar, akhirat tercicir, wa na'udzubillah. Ini kehebatan makhluk Allah yang bernama Al-Waqtu. Seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, innal ladzi wal 'asri innal insana fi khusr. Kalau kita belajar bahasa Arab, kita tahu inna ni kalimah taukid. Allah kuatkan lagi, innal insana la fi khusrin, sesungguhnya manusia itu berada di dalam kerugian. Apa maksud dalam, tuan-tuan? Tuan-tuan ambil jari tuan-tuan, celup dalam air, tangan kita tenggelam dalam air, maksudnya seluruh tangan kita ataupun seluruh diri kita ni berada di dalam kerugian. Siapa yang rugi? Saya rugi tuan-tuan, tuan-tuan rugi. Orang miskin rugi, orang kaya rugi. Yang ada pangkat rugi, yang tak ada pangkat pun rugi. Rugi kita tuan-tuan. Tetapi sifat penyayang dan pengasih Allah Subhanahu Wa Taala nak menyelamatkan kita daripada kerugian. Orang-orang yang rugi, kata Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala memberikan 3 syarat untuk kita selamat daripada yang disebutkan sebagai kerugian. Saya tertarik apa yang disebutkan dalam tafsir Pimpinan Ar-Rahman. Tafsir Pimpinan Ar-Rahman, benda yang patut ada dalam setiap rumah kita tuan-tuan, dan menjadi kebanggaan kita, kerana tafsir ini diterjemahkan sendiri oleh Kerajaan Malaysia pada tahun 1988. Baik, apa kata tafsir Pimpinan Ar-Rahman? Dia kata, apa maksud rugi? Rugi ialah kehilangan modal. Kehilangan modal. Orang meniaga modal 100, habis meniaga dia tak dapat balik modal dia. Dia kehilangan modal dia. Dan apa modal yang ada pada manusia? Al-insan. Modal yang ada pada insan huwal hayah, ialah kehidupan. Kerana itu Fadilatul Syekh Dr. Yusuf Qaradawi menulis satu buku, Al-Waqtu fil Hayah, waktu dalam kehidupan. Modal kita, modal saya, modal tuan-tuan ialah hayat kita, waktu, jangka masa, umur yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan. Ada yang panjang, ada yang pendek. Baik, Maha suci Allah yang nak menyelamatkan kita dalam kerugian. Allah sebut ciri pertama yang Allah selamatkan kita dalam kerugian ialah illal ladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Rupa-rupanya tuan-tuan, hanya senya kita beriman kepada Allah, kita mengucapkan la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, keimanan kita kepada Allah, syarat pertama, sebelah kaki kita masuk dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah. Karena itu Ramadan medan tarbiyah yang Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut. Man shama ramadanan imanan. Barang siapa yang memasuki bulan Ramadan dengan imanan, dengan penuh keimanan, wahtisaban, dengan penuh pengharapan, ghufira lahu ma taqaddama min zambik, maka Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosa-dosanya. Kita masuk Ramadan dengan keimanan. Jangan kita masuk Ramadan sebagaimana adat biasa. Orang puasa nak puasa juga, tapi semayangnya tidak. Orang puasa nak puasa, tapi lidah kita tak jaga, percakapan kita tak jaga, tangan kita ni ikut suka hati yang menaik caci maki dekat media sosial dan sebagainya. Sebab itu Nabi sebut, kam min shaimin laisa lahu min shiyam illa al-ju' wal 'atash. Ramai orang puasa tak dapat apa-apa melainkan lapar dan dahaga. Iman tuan-tuan.
Dan iman inilah yang menjadi bekal kepada kita untuk kita present kepada Allah Subhanahu wa taala, output kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Baqarah kita sebut dalam Ramadan, di penghujung visi dan misi Ramadan ialah la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kita menjadi orang bertakwa. Dan ayat lain Allah sebut wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Bawalah bekal. Bekal apa nak bawa? At-taqwa. Takwa ini kita kena semai, kita kena pelihara dengan penuh keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, Allah selamatkan kita kalau kita beriman sungguh-sungguh dengan agama yang kita sayang. Yang kedua, kata Allah Subhanahu wa taala, daripada kerugian itu Allah selamatkan kita kalau kita wa amilus solihat, kita mengerjakan amal-amal salih. Rupa-rupanya dengan kita bersedekah, kata pengusi tadi, banyak kelebihan pengusi sebut tadi. Bersedekah, Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita dari kerugian. Kita bersalat, Allah selamatkan kita dari kerugian. Kita berzakat, Allah sucikan harta kita. Allahu akbar. Rupa-rupanya amal soleh yang kita lakukan ini, kalau kita kira dari segi matematik dunia, kacamata materialistik, kita sedekah tuan-tuan, kita dalam poket kita ada RM50. Kita sedekah RM10, mana masuk data kita kurang dah RM10, tinggal RM40 lagi, rugi hakikatnya. Tapi kalau kita ada yang awal tadi, kita beriman, bila diri kita diikat dengan keimanan, kita yakin mana qasan man bisadaqah, tidak akan berkurang harta dengan sedekah, kita akan lagi bersedekah. Sebab apa? Kerja amal yang kita buat diikat dengan keimanan awal tadi. Illal ladzina amanu, orang yang beriman kepada Allah, amal salih. Sebab tu Allah Subhanahu taala sebut dalam surah An-Nahl, man amila salihan min zakarin aw unsa falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa la najziyannahum ajrahum ma kanu. Orang lelaki dan perempuan yang beriman, yang melakukan amal soleh, apa janji Allah orang yang beramal soleh tuan-tuan? Sebut rugi tu, falanu'niyannahu hayatan thayyibah. Kata Allah, kami menjanjikan kehidupan yang baik dekat dunia. Pernah kita tengok orang yang banyak sedekah akan jadi papa kedana? Pernah kita tengok orang-orang yang rukuk sujud tunduk kepada Allah, merempat di bumi Allah Subhanahu wa taala? Innaka la tuhliful mi'ad. Allah sekali tidak akan memungkiri janji. Iman kita kepada Allah, Allah jamin falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Allah jamin orang yang buat amal soleh ini kehidupan yang baik. Wa lanajziyannahum ajrahum bima kanu ya'malun. Dan Allah akan berikan ganjaran yang besar di akhirat nanti. Yang ketiga, nak selamat daripada kerugian ialah illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Berpesan ke arah kebenaran, berpesan ke arah kesabaran. Ini yang menarik yang disebutkan oleh Dr. Amrul Khalid dalam kitabnya Khawatir Quraniyah. Ayat yang pendek ini merupakan asas untuk develop sebuah civilization, untuk membina sebuah tamadun yang hebat. Sebab tu Imam Syafi'i sebut, yang dipetik oleh Imam Ibn Katsir dalam kitabnya Tafsir Ibn Katsir sebut, lau tadabbaran nas hadis surah lawasa'athum, kalaulah manusia mentadabbur surah ini lawasa'athum, maka manusia akan mendapat satu persepsi visual tasawur kehidupan yang lebih luas. Kata Amrul Khalid, ayat ini asas pembinaan sebuah tamadun. Orang yang beriman, amal soleh akan tolong menolong, akan berdakwah, tolong menolong atas kesabaran, ketakwaan, dan mereka ini selamat daripada kerugian. Tuan-tuan, kalau kita nak negara yang baik, kita memerlukan pemimpin yang beriman. Kalau kita nak sistem pendidikan kita yang baik, kita memerlukan guru-guru yang beriman dan melakukan amal soleh, menunjukkan suri tauladan yang terbaik. Kalau kita nak ekonomi umat Islam di Malaysia, ekonomi yang baik, kita memerlukan pakar ekonomi yang beriman, yang tidak ambil rasuah, yang tidak mengamal kronisme dan sebagainya. InsyaAllah asas sebuah tamadun akan terbina. Mudah-mudahan kita selamat daripada kerugian ini. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.